1 Raja-Raja bab 7. Salomo membina istananya pula, dan setelah 13 tahun lamanya, sempurnalah pembinaan seluruh istananya itu. Bangunan yang dinamakannya Istana Hutan Lebanon, itu sepanjang 100 hasta dan selebar 50 hasta, manakala tingginya 30 hasta. Gedung ini disangga oleh 4 deret tiang kayu aras, dengan gelegar kayu aras di atas tiang-tiang itu. Dari sisi atas, gedung ini ditutup dengan langit-langit kayu aras. Kayu aras itu ditempatkan di atas 45 batang gelegar yang disangga oleh tiang-tiang tadi, 15 gelegar sederet. Selain itu, ada 3 deret jendela berbidai yang saling berhadapan. Semua pintu dan tiang pintu berbentuk segi 4, saling berhadapan dalam 3 deret. Dia membuat pula anjung tiang sepanjang 50 hasta dan selebar 30 hasta. Di depannya ada sebuah serambi yang bertiang dan sebuah bumbung di bahagian hadapannya. Kemudian dibuatnya balai singgasana, yaitu balai pengadilan, tempat dia memutuskan hukum. Balai itu dipapankan dengan kayu aras dari lantai sampai ke langit-langit. Rumah tempat tinggalnya sendiri terletak di laman dalam belakang, yang lebih ke sebelah dalam berbanding dengan balai itu. Dan kediamannya dibuat dengan cara yang sama. Selain itu, Salomo juga membuat sebuah rumah bagi putri Firaun yang telah diperistrinya. Rumah itu serupa dengan balai ini. Semua itu dari dasar sampai ke atas dan dari luar sampai ke pelataran besar terbuat daripada batu-batu mahal, yaitu batu yang dipahat menurut ukuran tertentu, digergaji dari sebelah dalam dan dari sebelah luar. Dasarnya terbuat daripada batu-batu mahal pula, yaitu batu-batu besar, batu-batu berukuran 10 hasta dan 8 hasta. Di bahagian atasnya pun terdapat batu-batu mahal, yaitu batu yang dipahat menurut ukuran tertentu dan kayu aras. Pelataran besar dikelilingi oleh 3 lajur batu pahat dan 1 lajur gelegar kayu aras, serupa dengan pelataran dalam bait Tuhan dan serambi bait itu. Kemudian Raja Salomo mengutus orang untuk menjemput Huram dari Tirus. Huram anak seorang balu daripada suku Naftali, manakala ayahnya warga Tirus dan seorang tukang gangsa. Dia seorang yang amat bijaksana, penuh dengan pengertian dan pengetahuan untuk mengerjakan sebarang pekerjaan yang menggunakan gangsa. Maka datanglah dia menghadap Raja Salomo, lalu melaksanakan segala yang ditugaskan kepadanya. Dibentuknya 2 batang tiang daripada gangsa, setiap tiang setinggi 18 hasta, dan lilitan setiap tiang berukuran 12 hasta. Dibuatnya juga 2 buah kepala tiang daripada gangsa tuangan untuk ditempatkan di atas tiang-tiang itu. Setiap kepala tiang setinggi 5 hasta. Ada kerawang jala dan untayan rantai pada bahagian kepala-kepala tiang itu. 7 kerawang untuk setiap kepala tiang. Lalu dibuatnya 2 deret buah delima, berkeliling pada jala kepala tiang yang 1. Demikian juga dibuatnya untuk kepala tiang yang lagi 1 itu. Bahagian kepala di atas kedua-dua tiang dekat serambi itu berbentuk bunga bakung, 4 hasta tingginya. Kepala tiang itu ada di bahagian teratas 2 tiang itu, dekat rongga di sisi jala, manakala buah delima sebanyak 200 buah itu berderet-deret berkeliling pada kedua-dua kepala tiang itu. Kemudian didirikannya tiang-tiang itu di serambi bait suci. Tiang yang didirikannya di sebelah kanan dinamainya Yakin, dan tiang yang didirikannya di sebelah kiri dinamainya Boas. Pada kepala-kepala tiang itu terdapat bunga bakung buatan
Demikianlah dia menyelesaikan pekerjaan dengan membuat tiang-tiang itu. Selanjutnya, dibuatnya kolam logam tuangan bulat berkeliling berukuran 10 hasta dari tepi ke tepi, setinggi 5 hasta dan dapat dililit oleh tali pengukur sepanjang 30 hasta. Di bawah tepi kolam itu ada arca buah labu yang mengitari sekelilingnya, 10 buah dalam sehasta. Buah labu yang terdiri daripada 2 deret dibuat setuangan dengan kolam itu. Kolam itu didirikan di atas 12 ekor lembu jantan, 3 menghadap ke utara, 3 menghadap ke barat, 3 menghadap ke selatan, dan 3 menghadap ke timur. Kolam itu ditempatkan di atas lembu-lembu jantan itu, dengan semua buntut lembu itu mengarah ke dalam. Tebal kolam itu setelapak tangan, dan tepinya dibuat seperti tepi cawan, seperti bunga bakung yang mengembang. Kolam itu dapat memuat 2000 bat air. Setelah itu, dibuatnya 10 buah dasar penopang daripada gangsa. Setiap satu sepanjang 4 hasta, selebar 4 hasta, dan setinggi 3 hasta. Dasar penopang itu dibentuk daripada papan yang masing-masing diapit bingkai. Pada papan-papan berbingkai itu terdapat gambar singa, lembu, dan kerubin. Demikian juga pada bingkai-bingkainya. Di sebelah atas dan bawah gambar singa dan lembu itu ada karangan bunga buatan yang tergantung. Setiap dasar penopang ada 4 roda gangsa dengan gandar daripada gangsa juga. Pada keempat-empat penjurunya ada penyangga untuk menyangga bejana pembasuhan. Penyangga-penyangga itu dituang dan ada karangan bunga pada sisi masing-masing. Pada dasar penopang itu ada semacam mulut, tingginya sehasta. Mulut itu bundar, berfungsi sebagai tumpuan, 1 hasta setengah dalamnya. Di sekeliling mulut itu juga terdapat ukiran. Namun begitu, papan-papan bingkainya berbentuk segi 4, bukan bulat. Keempat-empat roda ada di bahagian bawah kepingan papan itu, dan gandar-gandar rodanya menempel pada dasar penopang itu. Setiap roda setinggi 1 hasta setengah, sementara bentuk rodanya seperti roda rata. Gandarnya, lingkarnya, jejarinya, dan pusatnya semuanya tuangan. Pada keempat-empat sudut setiap dasar penopang itu terdapat 4 penyangga yang semuanya seiras dengan dasar penopang itu. Di sebelah atas dasar penopang itu ada leher bundar, setengah hasta tingginya, dan juga ada penopang-penopang serta papan-papan yang seiras dengannya. Pada muka penopang dan papan itu diukirnya gambar kerubin, singa, dan pokok kurma. Setiap satunya selaras dengan ruang yang tersedia, dengan karangan bunga berkeliling. Demikianlah dibuatnya 10 dasar penopang itu. Tuangannya, ukurannya, dan bentuknya sama semuanya. Dia juga membuat 10 bejana pembasuhan daripada gangsa. Setiap bejana selebar 4 hasta dan dapat memuat 40 bat air. Lalu setiap bejana ditempatkan di atas 10 dasar penopang itu. Ditaruhnya 5 dasar penopang di sebelah selatan bait itu, dan 5 di sebelah kiri. Kemudian kolam tuangan ditempatkannya di sebelah kanan bait, menghadap ke tenggara. Huram juga membuat periuk, penyodok, dan bejana. Demikianlah Huram selesai semua pekerjaan yang harus dilakukannya bagi Raja Salomo di bait Tuhan. 2 batang tiang, mangkuk kepala tiang yang ada di atas 2 batang tiang itu, kedua-dua jala yang menudungi 2 biji mangkuk kepala tiang itu, 400 buah delima untuk kedua-dua jala itu, 2 deret buah delima pada setiap jala yang menudungi 2 biji mangkuk kepala tiang itu. 10 penopang
dengan 10 bejana pembasuhan di atas penopang itu. Sebuah kolam tuangan dengan kesemua 12 arca lembu jantan di bawahnya, periuk, penyodok, dan bejana. Segala alat kelengkapan yang dibuat Huram bagi Raja Salomo di bait Tuhan itu adalah daripada gangsa yang digilapkan. Raja menyuruh agar semua itu dituang di lembah Yordan, di dalam tanah liat, di antara Sukot dengan Sartan. Semua alat kelengkapan itu dibiarkan Salomo tidak ditimbang kerana jumlahnya amat besar. Tidak dapat diketahui berat gangsa itu. Salomo juga membuat segala alat kelengkapan yang ada di bait Tuhan, mazbah daripada emas, meja-meja emas tempat roti persembahan, kaki pelita daripada emas murni, 5 di sebelah kanan dan 5 di sebelah kiri, di hadapan ruang belakang. Bunga-bunganya, pelita-pelitanya, dan penyepit-penyepitnya yang terbuat daripada emas. Mangkuk, sepit, bejana, pedupaan, dan perbaraannya yang diperbuat daripada emas murni. Engsel-engsel daripada emas untuk pintu bait sebelah dalam, yaitu tempat yang maha suci, dan untuk pintu ruang besar bait suci. Maka selesailah segala pekerjaan yang dilaksanakan Raja Salomo di bait Tuhan. Salomo membawa masuk barang persembahan suci Daud, ayahnya, yaitu perak, emas, dan kelengkapan-kelengkapan itu, lalu menaruhnya di dalam perbendaharaan bait Tuhan. 2 Tawarik bab 4. Salomo membuat sebuah mazbah daripada gangsa berukuran sepanjang 20 hasta, selebar 20 hasta, dan setinggi 10 hasta. Selanjutnya, dibuatnya kolam logam tuangan bulat berkeliling, berukuran 10 hasta dari tepi ke tepi, setinggi 5 hasta, dan dapat dililit oleh tali pengukur sepanjang 30 hasta. Di bawah tepi kolam itu, ada arca lembu jantan yang mengitari sekelilingnya, 10 ekor dalam sehasta. Arca lembu yang terdiri daripada 2 deret dibuat setuangan dengan kolam itu. Kolam itu didirikan di atas 12 ekor lembu jantan, 3 menghadap ke utara, 3 menghadap ke barat, 3 menghadap ke selatan, dan 3 menghadap ke timur. Kolam itu ditempatkan di atas lembu-lembu jantan itu, dengan semua buntut lembu itu mengarah ke dalam. Tebal kolam itu setelapak tangan, dan tepinya dibuat seperti tepi cawan, seperti bunga bakung yang mengembang. Kolam itu dapat memuat 3.000 bat air. Dia juga membuat 10 buah bejana pembasuhan, lalu meletakkan 5 buah di sebelah kanan dan 5 buah di sebelah kiri sebagai tempat pembasuhan. Apa-apa sahaja yang terpakai untuk korban bakaran dibasuh di situ. Tetapi tempat pembasuhan bagi para imam ialah kolam tadi. Setelah itu, dia membuat 10 buah kaki pelita emas selaras dengan aturannya, lalu diletaknya di dalam bait suci, 5 buah di sebelah kanan dan 5 buah di sebelah kiri. Dia juga membuat 10 buah meja dan menempatkannya di dalam bait suci, 5 buah di sebelah kanan dan 5 buah di sebelah kiri. Lalu dibuatnya 100 biji bokor emas. Kemudian dia membuat pelataran para imam, halaman besar, dan pintu-pintu halaman itu. Lalu disalutnya pintu-pintu itu dengan gangsa. Kolam ditempatkannya di sebelah selatan bait di arah tenggara. Huram juga membuat periuk, penyodok, dan bejana. Demikianlah Huram selesai pekerjaan yang harus dilakukannya bagi Raja Salomo di rumah Allah. 2 batang tiang, mangkuk kepala tiang yang ada di atas 2 batang tiang itu, kedua-dua jala yang menudungi 2 biji mangkuk kepala tiang itu, 400 buah delima untuk kedua-dua jala itu, 2 deret pada setiap jala yang menudungi 2 biji mangkuk kepala tiang itu. Penopang dengan bejana-bejana pembasuhan di atas penopang itu,
dan kolam tuangan dengan kesemua 12 arca lembu jantan di bawahnya. Periuk, penyodok, garpu, dan segala kelengkapan yang dibuat Huram-Abi bagi Raja Salomo untuk bait Tuhan adalah daripada gangsa yang digilap. Raja menyuruh agar semua itu dituang di lembah Yordan, di antara Sukot dengan Zereda dalam tanah liat. Semua kelengkapan itu dibuat Salomo dalam jumlah yang amat besar, sehingga tidak dapat diketahui berat gangsa itu. Salomo juga membuat segala alat kelengkapan yang ada di rumah Allah. Mazbah daripada emas, meja-meja tempat roti persembahan, kaki-kaki pelita dengan pelita-pelitanya daripada emas murni untuk dinyalakan di depan ruang belakang selaras dengan aturannya, bunga-bunganya, pelita-pelitanya, dan penyepit-penyepitnya terbuat daripada emas, yaitu emas murni. Sepit, bokor, pedupaan, dan perbaraannya yang diperbuat daripada emas murni. Pintu masuk bait itu, pintu-pintu sebelah dalam menuju tempat yang maha suci, dan pintu ruang besar bait suci itu yang diperbuat daripada emas.